Hai semua kawan-kawan di saluran Wyler. Hari ini saya tunjuk cara buat dinding lut sinar dalam Minecraft. Ya, macam mana? Dinding satu arah. Jom kita buka Minecraft. Kita perlukan 3 benda ni dan satu arahan. Jadi saya susun kaca macam ni. Ya, anggaplah. Nah, saya nak buat kaca lut sinar dari ni. Untuk tu, saya ambil sekeping kaca lut sinar. Ya, saya letak kaca sini, letak peta sini, dapat peta macam ni. Lepas tu, masukkan arahan ni. Saya letak dalam penerangan. Kita pasang bingkai, letak peta atas dia. Nah, dan kita nampak, oh, kita dah dapat kaca satu arah. Peta ni boleh jadi macam blok juga. Ya, kalau nak. Begitulah cara buatnya. Ini Wyler bersama anda. Suka? Langgan saluran ya. Jumpa lagi semua.